Izinkan saya memperkenalkan latar belakang sedikit mengenai dengan Mr. Tas yang merupakan pakar general dan colorectal surgeon dari Pantai Hospital Ipoh. Beliau telah memperolehi MBBS pada tahun 1981 pada usia 24 tahun. Pada tahun 1990, dia memperolehi FRCS in General Surgery dari University of Edinburgh, United Kingdom, dan Super Speciality in Colorectal Surgery di bawah beasiswa JPA in Royal Infirmary of Edinburgh and Glasgow, UK pada tahun 1996. Beliau pernah berkhidmat di beberapa hospital kerajaan dan kini berkhidmat di Pantai Hospital Ipoh selain pernah menjawat jawatan sebagai President of the Malaysian Society of Colorectal Surgeons pada beberapa tahun yang lalu. Okey, kepada semua yang ingin menanyakan sebarang soalan yang berkaitan dengan topik kita pada pagi ini iaitu colorectal cancer, silalah menggunakan ruangan Q&A sahaja. InsyaAllah jawapan kepada soalan-soalan yang dimajukan akan dijawab sebaik saja speaker kita selesai memberikan taklimat kesihatan beliau pada pagi ini. Tanpa membuang masa lagi, saya serahkan sekarang sesi Webex kita kepada Mr. Tas, General and Colorectal Surgeon Pantai Hospital Ipoh. Dipersilakan Mr. Tas. Okey, Mr. Tas, boleh masuk? Sekejap tuan-tuan, Mr. Tas nak sharing dia punya slide sekejap. Okey, baik. Zul, selamat pagi. Good morning, Mr. Tas. Okey, saya dengar. Encik Zul, dengar tak Encik Zul? Ya, saya doktor. Good morning Encik Zul, selamat pagi. Thank you for your very kind introduction. And dalam lebih kurang 1 jam yang seterusnya kita akan bincang serba sedikit tentang kanser colorectal atau kanser colorectum ataupun dalam bahasa Inggeris colorectal cancer. How do I go to the slide? Let me get the slide organized. I control here. Where do I control my slides? Oh, where? Public. Okay. Oh, why am I, this is introduction. Kita nak beritahu kanser colorectal ini juga dikenali sebagai kanser usus besar atau kanser kolon ataupun kanser rektum. Jika penyakit kanser colorectal ini tidak dikesan dan dirawati pada peringkat awal,
ia akan melibatkan organ atau tisu sekeliling. Ia juga boleh merebak ke bahagian lain dalam badan kita sebagai ke kelenjar, hati atau liver dan juga paru-paru. Dan kalau tak rawat pada peringkat ini, dia akan membawa maut ke seseorang pesakit. Why am I not able to move my slide? Sorry, ada sedikit technical problem. What do I press? Up. Okay. If we see this press report in 2018 by our Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Hisham, and colorectal cancer merupakan lebih kurang 13% antara semua kanser yang dilaporkan di negara kita. Lebih kurang 13% antara semua kanser yang dilaporkan di negara kita. Dan slide ini very interesting. Colorectal cancer ada amat tinggi di negara barat. If you look at it, Australia, New Zealand, Amerika, Canada, Europe, dia punya kadar adalah lebih kurang 40 orang menghadapi colorectal cancer setiap 100,000 penduduk. Dan lagi satu faktor kita kena nampak sini, di Afrika cuma 5 antara 100,000 penduduk menghidapi penyakit colorectal cancer. Tetapi malangnya, dalam 3 dekad yang dahulu, di Asia, especially China, Singapore, Malaysia, dan Korea dan Japan, kadar seseorang dapat colorectal cancer sudah naik beberapa kali ganda. It's gone up many times. Just to start off, di Amerika setiap tahun ada lebih kurang 500,000, iaitu 500,000 orang yang menghidapi penyakit kanser colorectal. Dan the sad story, malangnya, lepas 5 tahun, antara 500,000 penyakit kanser colorectal, kita boleh sembuh cuma lebih kurang 50%. Maknanya, dalam 500,000 itu, tinggal 250,000 orang sahaja lepas apa perawatan moden, tak kisah. So the cure rate is lebih kurang 50% lepas 5 tahun. Dan kita tengok diagram ini, yang dark blue ini semua Amerika, Europe, dan malangnya kita pun dalam dark blue. Tengok Afrika ini light blue, South America pun boleh tahan. We see US, we see Europe, and then we see Malaysia, we see this Malaysia, we see Australia, New Zealand. Ini incidence di dunia. So kita lebih kurang same level as the Europe and America. Bila kita ada insiden yang amat tinggi, memang kematian dari satu-satu penyakit itu pun memang dia pun amat tinggi. Kita kena tahu benda itu. Okay. And again, bila kita ambil kira 5 kanser yang kerap mengidap seseorang dalam kalangan lelaki dan perempuan, kita tengok colorectal cancer atau cancer colorectal leads nombor 1. Dia ada dalam tempat yang nombor 1. Dan di wanita, selepas kanser payudara, colorectal cancer berada di tempat kedua. Dahulu, 30 tahun dahulu, kanser paru-paru yang lung cancer was in the first place. Tapi sekarang dalam 30 tahun yang dahulu, slowly colorectal cancer sudah naik ke tempat nombor 1, dan di kalangan wanita nombor 2, lepas itu lung cancer, lepas itu nose cancer, prostate cancer, liver cancer.
Kita kena ambil perhatian di sini. Ini pie chart. Again, ini antara lelaki, colorectal cancer merupakan yang kanser nombor 1, 16%, diikuti oleh paru-paru, dan lepas itu hidung, lepas itu prostat. Ini di kalangan lelaki. Dan kalau kita tengok wanita, breast cancer nombor 1, malangnya breast cancer, you look at it, 30%. Tadi colorectal cancer dalam lelaki 16% sahaja. Tapi sadly, in the ladies, 1/3 kanser di kalangan wanita itu merupakan kanser payudara, diikuti oleh colorectal cancer 10% dan kanser cervix of the rahim, lepas itu ovary. So, kita kena remember colorectal cancer number 1 in men, number 2 in ladies. Kita tengok top 5 cancer di Malaysia. Top 5 cancer, harap orang boleh lihat saya punya slide ini. Payudara nombor 1, overall you take, colorectal cancer nombor 2, paru-paru ketiga, tempat ketiga, dan cervical cancer, kena menggunakan rahim nombor 4, dan nasopharyngeal cancer tempat nombor 2. Okay, nombor 5. What is the lifetime risk of seseorang dapati mengidapi penyakit kanser kolorektal? Okay, kalau kita tengok yang paling tinggi kita dapati di orang yang beretnik Chinese. 1 in 8, 1 antara 8 orang boleh mengidapi colorectal cancer Chinese, diikuti oleh Melayu 1 in 13 dan Indian 1 in 12. The same here in ladies, wanita 1 in 8 Chinese, diikuti oleh 1 in 12 Malay dan 1 in 8 Indian females. Kadar kejadian di Malaysia, kalau kita tengok ini, overall colorectal cancer mengidapi 21% kes setiap 100,000 penduduk. Lebih kurang 21 kes population, dan orang yang beretnik Chinese. So, antara 100,000 orang penduduk, dan orang yang beretnik Melayu kedua, dan India is very close to the Malays as well. These figures are very frightening. 28 antara orang beretnik Chinese, Melayu 18 lebih, dan India very close to the Malays 17 100,000 orang. Another point kita kena bagi perhatian. Di barat, kanser kolorektal lebih menyerang pesakit umur selalunya 50 tahun ke atas. Manakala di negara kita, Malaysia, kanser kolorektal bermula lebih awal, iaitu 40 tahun ke atas. Tapi ada juga kita dapati colorectal cancer orang tahun 18 tahun, 21 tahun. Walaupun dia punya kadar itu kurang sangat. Walaupun dia lebih di kalangan masyarakat beretnik Cina, penyakit ini boleh menyerang semua kaum, dia tak kisah. Melayu, India, Cina, lelaki, perempuan, dia tak kisah. Kalau kita tengok chart di sini, bila kita umur 0 to 9 years, lebih kurang kosong, dan ada 1-2 kes 19, 20 antara dekat-dekat 30 pun tak banyak, 1.9. Dan kita tengok lepas 40 dia naik, kes dia naik, percentage naik, 50 antara 59 pun naik, 70 lebih dia naik. Kita tengok chart ini. Tak kisah lelaki ke perempuan ke, as you grow older, the incidence of colorectal cancer memang naik. So the older you become, the higher your chances of getting colorectal cancer. Bukan colorectal cancer sahaja, apa cancer pun. As long as you're getting older, your risk is higher.
Ada beberapa faktor yang menjadi risiko untuk seseorang mengidapi penyakit kanser kolorektal. In summary, ini adalah satu interaksi kompleks antara genetik dalam badan seseorang individu dan faktor risiko alam sekitar. The environmental factors interacting with complex genetic factor and in an individual is the cause for kanser kolorektal. Tersebut umur 40 tahun ke atas, walaupun orang muda dari ini boleh mengidapi penyakit ini, ada sakit macam ulcerative colitis ini. Dan yang ini melibatkan usus besar, yang ini usus besar dan usus kecil Crohn's disease. Kalau seseorang ada penyakit ini, dia punya risiko memang tinggi. Kalau seseorang ada ahli keluarga, your blood relative yang ada pernah dapat kanser kolorektal, dan risiko untuk seseorang dapat itu memang tinggi. Dan ini bukan saja kita warisi kita punya parents punya harta pusaka, tapi kanser ini pun kita perlu diwarisi. Apa ada dengan you punya property, ini pun you kena terima. So don't saja terima property dan cakap saya tak nak ini, this will come, you like it or not, dia akan ikut you. So must remember this. Well, unfortunately, kalau you lelaki, you cannot change your sex, you punya risiko dapat colorectal cancer sedikit lebih dari kaum wanita. Dan untuk semua kanser, bukan sahaja colorectal cancer, the common factors are lemak, fat, a diet rich in fat, a diet which is rich in sweet, gula, pengambilan gula yang berlebihan, daging merah, selalu makan daging merah, daging yang diproses. Ini also include fast food. Kita punya burger lah, kita punya chips lah, apa-apa fast food. Ini termasuk dalam daging yang proses. Kurang makan fiber atau serat, sayur-sayuran dan buah-buahan, pengambilan alkohol, merokok, kurangnya physical activity dan obesity. Ini antara faktor-faktor yang akan interact dengan seseorang punya, individu punya genetic factors, dan ini akan mengakibatkan seseorang itu mengidapi colorectal cancer. Ini kena fokus. Colorectal cancer do not grow overnight. Bangun pagi besok macam kita ada selsema batuk, colorectal cancer bukan macam itu. Dia sebagai satu sel yang hyperaktif, macam kita ada orang yang aktif sangat, hyperaktif, tak tahu rehat, dia multiplying. Dia multiplying dan dia jadi apa yang kita panggil polyp. Ini polyp. Polyp yang very important, ini word dalam bila kita bincang kanser kolorektal. Sebab apa? Dari polyp ini ke tahap dia jadi kanser yang agresif ini, dia ambil beberapa tahun. Dia boleh antara 5 tahun ke 10 tahun. So kita ada banyak masa, beberapa tahun, untuk rawat polyp ini dan prevent dia from becoming a cancer. So kita ada peluang untuk buang polip ini, bakar ke, potong ke, bedah ke, buang polip ini sebelum dia jadi cancer yang agresif. I think this is the message. Kalau kita boleh rawat polip pada peringkat yang awal, kita boleh elak polip ini jadi ke cancer yang agresif. Satu macam pokok, ada satu stem sini, kita boleh potong di sini. Ini from becoming a cancer. Susah sikit sebab dia tak ada trunk macam ini pun polip. So, bila kita cakap tentang polip, kita kena tahu ini statement. Hampir ke semua kanser kolorektal bermula sebagai tumbuhan
yang dipanggil polip di dinding usus. Jika polip ini dirawat pada dirawat pada peringkat yang awal, kalau tidak dirawat pada peringkat yang awal, dia akan bertukar ke cancer. It's important. So the word, selain daripada the word cancer, itu perkataan polip itu amat important. Now, I'm sure semua orang dah tahu apa simptom kanser kolorektal itu. Ada beberapa simptom, tapi malangnya ada kadang-kadang kita tengok pesakit yang langsung tak ada simptom sampai dia sudah jadi tahap stage keempat. Ini jarang, tapi kebanyakan orang mesti ada simptom macam perubahan tabiat usus atau change in bowel habit, kita call in English, change in bowel habit atau change in toilet habit, pembuangan air besar. Ada some changes. Orang boleh ada sebelik, kadang-kadang dia ada cerik, kadang-kadang beberapa hari dia sebelik, 2-3 hari berturut-turut dia ada cerik dan kerap air buang besar. Ini very important, kerap buang besar selalunya untuk kanser rektum. Rektum itu lain. Cannot hear? Suara tu ada putus-putus sikit, Doktor. Okay. Are you okay now? Okay. I'll try mic sekarang. Dengan mic ya. Tak dengar, Doktor. Dengan mic tak dengar. Lah mic ini. Kita try. Okay. Just hold on. Give us a minute. Yeah. Okay. Encik Zul sekarang? Okay, clear, loud and clear. Very good. Ayah. Set dari tadi kita pakai. Okay. We talk about Doktor, skrin tu ke bawah sikit, Doktor. macam Sebab gambar doktor tak pause lagi. Okay, Okay, cantik. alright. okay, thank you. Okay. Kita go back to perubahan tahap. Okay, ini kerap buang air besar. Ini spesifik untuk kanser rektum. Kalau tanya pesakit, dia cakap saya pergi ke tandas 6 kali, 8 kali, 10 hari, 10 kali. Seluruh malam saya terpaksa pergi ke tandas. Bila saya pergi sana, saya buang gas, saya buang ada cirik, bau busuk. Tapi bila balik, rasa tak selesa. Masih macam ada sesuatu benda di dekat dubur ke dekat rektum itu. Ini satu-satu tanda kanser rektum. Kanser kolon itu selalunya sembelit, cirik atau sembelit diganti oleh cirik. Pendarahan waktu kita buang air besar. Ada banyak jenis pendarahan yang cerah, darah aktif, darah mati yang ada hitam. Ini semua kita kena pay attention to. Sakit perut dan kembung perut. Ini pun orang datang ke klinik cakap rasa tak selesa. Rasa perut selalu ada bunyi-bunyi dalam. Dan ada orang ada masalah dengan penghadaman, indigestion. Makan sedikit, perut kembung, rasa tak selesa, kadang-kadang ada pergi muntah pun ini. Apa sebab I cannot control my slide? Tak boleh? We are trying, cannot move the slide, just hold on. Ini semua technical issue. Okay, wonderful. Okay, kalau kita tak dapat rawatan pada peringkat yang awal, lama-lama kita berat badan kita akan turun, ada kekurangan selera makan dan kalau kita tak fokus waktu ini, kita dapat keletihan, tired. Orang cakap saya balik rumah, saya tak larat, rasa saya nak tidur saja, tak ada masa nak spend with keluarga. Kekurangan darah kadang-kadang yang tidak dapat dijelaskan. We don't know where's the source of bleeding. Anemia, where's the source. Malangnya, ini sedih betul. Ramai orang di Malaysia, don't forget this statement, anggap semua masalah berkenaan dengan pembuangan air
atau keluar darah bila kita buang air besar adalah kena mengena dengan buasir. Ini is a major problem in this country. Ramai self-medicate. Dia ambil ubat buasir, dia pergi farmasi, ambil ointment ke, ada ke roket dia masuk dalam ke, atau makan ubat beberapa bulan, kadang-kadang sampai 1 tahun, dan akhirnya penyakit pesakit itu bukan buasir, sebenarnya kanser kolorektum. This is a very common thing kita tengok. Sebab barangkali orang malu nak bagi doktor periksa, especially dia private part, ini barangkali satu-satu sebab. Lelaki pun tak nak bagi doktor lelaki periksa, susahlah macam ni. Okey? Dan okey, bila seseorang sudah dapat kanser kolorektum, apa jadi? Pada peringkat awal, dia okey. Masih dia early, masih awal, masih boleh dirawati. Kalau kita biar dia macam itu, dia akan melibatkan organ atau tisu sekeliling. I give you an example. Kalau kita ada kanser kolon dekat rektum, kalau lelaki dia boleh pergi ke serang kita punya pundi kencing. Dia boleh eat into the pundi kencing. Kadang-kadang lekat sampai kita tak boleh asingkan kanser rektum itu dari pundi kencing. Kadang-kadang kita terpaksa buang sebahagian pundi kencing same time dengan kanser rektum itu, atau kadang-kadang kita perlu buang pundi kencing completely, seluruh pundi kencing kita terpaksa buang. Ini sudah panggil locally advanced or locally infiltrating. Ini tisu sekeliling. Dan dia boleh merebak melalui lymphatics, kita panggil lymphatics, ke kelenjar yang berhampiran atau yang berjauhan. Kelenjar, lymph node, kita panggil lymph node. Dan dia boleh merebak melalui darah. Organ yang sering diserang oleh kanser kolorektal ini adalah kelenjar, hati, liver dan paru-paru. Paru-paru tak berapa kerap, tapi hati nombor 1. We will show you some CT scan report. Kita punya badan, seluruh badan ada millions of lymph nodes atau kelenjar. Kalau kita ada kanser di sini, dia akan merebak ke kelenjar di sini. Kalau kita ada di sini, dia boleh merebak. So bila kita rawat, kita kena ambil kira ini drainage ini. Macam waterwork, kita kena tahu lymphatic drainage ini supaya kita tahu di mana, bahagian mana yang kita kena potong dan berapa banyak lymphatic kita kena buang. Ini akan ditetapkan oleh lokasi kanser itu. Very important, the location of the cancer. Now, kita kena dapat diagnosis dulu, dan kita kena buat beberapa blood test ke, apa test ke, stage ini kanser, counsel, baru kita boleh offer perawatan yang definitif untuk seseorang pesakit. Mustahak untuk healthcare worker atau doktor untuk dapat sejarah dari pesakit. Macam saya kata tadi, cara membuang air, macam mana selera makan, sakit perut, rasa letih, semua kita kena tanya dari pesakit. Very detailed history is important from the patient, and selalunya sebelum you habis dapat sejarah dari pesakit, lebih kurang you dah tahu apa kemungkinan this patient will have. Lebih kurang we have a rough idea, dan kita kena periksa orang ini betul-betul, dan kita kena lakukan beberapa ujian. Yang most accurate test untuk berkesan tumbuhan kolorektal atau macam polip, macam ada luka, ada kanser, kolonoskopi. Kolonoskopi ini 20 tahun dahulu, 30 tahun dahulu susah buat sebab teknologi not as good as the technology nowadays. Dan ada juga kita minta pesakit bagi najis untuk mengesan pengeluaran darah dalam najis. Tapi malangnya, a lot of people are shy to give this dia punya najis. Tak tahu apa sebab. Dan kalau Western world, you are above 50, automatically the health department will give you satu bekas bawa najis, dia test. Dari Malaysia ini belum di-establishkan. Of course, ini dulu kita buat animal, sekarang jarang kita buat. We talk about pemeriksaan darah nanti. Ini tak payah banyak cerita.
Biar kita buat dulu-dulu selalu ultrasound scan. Kadang-kadang saya panggil ini sekarang lepas saya praktis bedah 30 tahun lebih, saya panggil ultrasound scan, ultrasound scan. Dia bukan ultrasound sekarang. Sebab apa? Kita ada pemeriksaan yang lebih canggih, lebih tepat, lebih accurate. CT scan, kita ada MRI scan yang pada dalam 10-20 tahun yang lalu, kita sudah ada PET scan yang cukup canggih nak mengesan kanser kolorektal ke, kanser perut ke, PET scan, positron emission tomography. So those people in Perak, there's no PET scan in Perak. The nearest PET scan for you is in Kuala Lumpur or in Penang. So dia punya setup cost is expensive. Tak ada orang nak set up PET scan di Perak. So kita examine the patient. Ada cara kita nak periksa perut seseorang. Jangan duduk atas kerusi minta doktor tekan perut. You're not going to feel anything. You must lie down on the bed. Make the patient relax. You sit down properly. You examine the patient. Apa kita tengok bila kita periksa perut? Adakah sakit? Adakah tumbuh bengkak? Adakah hati bengkak? Adakah spleen bengkak? Adakah apa-apa lain bengkak? Kalau experience, dengan tangan, you boleh rasa benda ni. Darah, kita akan bincang sedikit tentang darah. Selalu kita buat tumor marker. Kita panggil tumor marker. Ada banyak jenis tumor marker yang lain. For example, for payudara ada lain. Untuk rahim ada lain. Ovary ada lain. Untuk colorectal cancer, kita selalu depend on carcinoembryonic antigen CEA atau CA99. Ini bukan tepat sangat. Ini bukan berguna sangat untuk mengesan kanser pada peringkat awal. Example saya cakap sekarang. Ini CEA. You punya maximum limit 5. Kalau seseorang ada lebih dari 40-50, by the time you datang jumpa doktor, ini selalu bermakna you punya tumor sudah spread locally ke atau sudah merebak ke tempat lain. So, dia tak berkesan kanser kolorektal pada peringkat awal. Dia naik selalunya bila sakit sudah berlarutan. So, blood test is not accurate. Ramai orang ini ada colorectal cancer, you see this patient bawah dari 5, 3. Ini cannot help you. It doesn't help you to detect colorectal cancer. Ini mesti bawah 37, dia 4 satu saja. So macam mana kita boleh depend on blood test untuk diagnose colorectal cancer? Jawapan dia tak boleh. Lagi satu patient ini pun dalam lingkungan yang bawah dari 5. Tapi ini very interesting. You can see. Ini patient ini datang 207. Doktor tengok pun ini very high. Tapi nasib baik untuk patient ini, kita sudah bedah dia sudah turun tengok. Kita hantar dia untuk kemoterapi. Lepas 2 tahun dia masih okey. So this is a good response to treatment. Walaupun dia tinggi sangat di sini, lepas rawatan yang good treatment, aggressive treatment, we are very happy. This patient is responded very well. Ini kegunaan blood test untuk monitor the response to your treatment, untuk monitor recurrence. Ini lagi satu example. You focus here. Ini 2017, ini CA99 lebih kurang 19. Dah rawat, after 1 year, panic, dekat 200. After another 3 months, dia naik dari 19 ke 500 lebih. Ini kita dah confirm orang ini ada lagi satu kanser di paru-paru. Dia bukan kena-mengena dengan colorectal cancer. So very important. Again, this is frightening. You have to look at it. This is frightening. 680 lebih. Dia mesti bawah 5. Tapi rawat pun dia tak kurang. Naik turun. Ini, this is a palliative care. This patient has gone to a palliative care. Ini pun amat tinggi. Ini is a stage 4 disease, amat tinggi. Ini pun tinggi. So, ini colonoscopy untuk saja. I can't move. Okay. Colonoscopy,
kanser kolorektum, bila kita masuk skop, dia rupa lebih kurang macam ini. Dia punya saluran dah sumbat di sini, tengok skop pun tak boleh masuk. Ini saluran, ini tumbuhan. Walaupun kita tak commit sampai kita dah ambil biopsi, tapi from experience kita tahu benda ni memang kanser. Kalau biopsi report kata bukan kanser, kita tak percaya biopsi report. Tadi saya dah sebut, polip boleh dibuang melalui skop. Senang membuat, ini pun colorectal cancer. Kita dah check up tentang pemeriksaan najis. Ada yang orang buat CT colonoscopy. Ini barangkali saya buat ini 20 tahun, 30 tahun dahulu. Ini barium minimal kita jarang-jarang buat ini. Dan di sini ada kanser. Kita tengok ada kanser di situ. Now, are they able to hear me? Are you all hearing me? Yes, Good. Just focus here. Ini CT scan. Focus here. Ini kita panggil macam kita belah apple. Cut apple or a pear. Tengok yang putih ini. Dia ini tumbuhan dalam dalam khusus besar sebelah kiri. Just for understanding, this is pundi kencing. Dia dekat pundi kencing, ikut arrow saya ini. Yang keras, nampak keras. You can imagine dia keras. Ini cancer of the sigmoid colon. Ini CT scan. Ini very sad. Ini hati. CT scan. Ini semua cancer itu dah merebak ke liver. Ini very bad state. Ini stage 4. Tak tahu boleh buat apa ke. Tak boleh. Ini semua macam bola-bola dalam small, we call it cannonball. Sorry minum air sikit. Cannonball in the lungs. Ini penyakit ini dah merebak ke paru-paru. Yang ini ke hati. Colorectal cancer selalu pergi ke hati. Dia merebak ke hati. Kadang-kadang dia merebak ke paru-paru atau kedua-duanya. Kadang-kadang dia boleh pergi ke tulang pun. Ini PET scan. I don't know. I have a better no. Ini PET scan. Tak berapa jelas nana. Ini kita punya tailbone at the back. Di sini kita punya dubur, ini pundi kencing. Pundi kencing nampak jelas. Belakang pundi kencing ini ada satu tumbuhan. Ini kanser, colorectal cancer. Yang ini pundi kencing. Yang ini kanser. Ini PET scan yang the best scan currently. Okay. Now, kita sudah confirm seseorang itu ada kanser colorectum ke, colorectal ke. What to do next? Don't send him home. Do something for him. Okay? You have to do something. Right. Kita kena lebih kurang stage the cancer sebelum kita bedah. Kita stage sebelum kita mula rawatan dan selepas kita bedah dapat report patologi yang muktamad dan kita stage sekali lagi. Why stage sebelum bedah? Dia akan bagi kita direction. What direction to take? Boleh ke orang ini dibedah atau perlu ke orang ini dapat kemoterapi ke radioterapi ke sebelum kita bedah atau sudahkah sakit ini merebak ke tahap yang teruk stage 4, no point operating, just giving palliative care. So the many things I will tell you. Just for you all to know, don't worry too much about it. All cancers kita stage 1 ke 4. 4 yang teruk sekali, 1 yang paling bagus. Malangnya, in Malaysia, lebih kurang 60% colorectal cancer kita dapati dia orang dalam stage 2 ke 3 ke. Stage 1 jarang kita tengok stage 1, stage 4 kerap. Stage 4 very poor outcome. Kalau stage 2 selalunya tak perlu kemoterapi ke radioterapi ke, dan stage 3 selalunya perlu kemoterapi ke radioterapi ke atau kedua-duanya. Stage 1 very good, no need to do anything. Stage 2 boleh tahan, no chemo, no radio. Stage 3 you need chemotherapy, radiotherapy atau kedua-duanya. Stage 4 unfortunately is palliative care. So untuk plan rawatan dan untuk meramalkan outcome atau prognosis, that's how we stage. And survival depends on the stage. Saya sengaja tak tulis D sini sebab kalau D is very sad, 5% saja.
boleh sembuh dari penyakit ini. Kalau A, sedikit negara macam kita sini 60-70, kata negara barat lebih kurang 100%, 98% boleh sembuh. Stage B 55 to about 80%, stage C 30 to 50% lebih kurang. Ini the chances seseorang sembuh, cure dari colorectal cancer. Sebelum saya lupa, colorectal cancer ini lepas kita rawat, kita kena monitor pesakit ini untuk kurang-kurang 5 tahun. Kalau dia sudah free of disease for 5 years, tak ada penyakit tak tumbuh balik, then we consider this person cured from colorectal cancer. Sebab itu kita monitor this patient, kita buat pemeriksaan 6 bulan sekali ke, setahun sekali ke untuk 5 tahun. Okay? Apa rawatan? Ada banyak rawatan, saya dah cakap. Banyak disiplin involved dalam rawatan colorectal cancer. Pakar gastro, pakar bedah, pathologist, x-ray specialist, pakar bius, makmal, pakar nutrition, enterostomal nurse. Di hospital saya ini, I'm fortunate to have 6 orang dedicated stoma nurse or ET nurse who's very well trained, makes my life easy. So they are very important. Oncologist, kita ada oncologist di hospital ini, jururawat. This is a teamwork involved. Of course, jangan lupa theater punya operating room punya staff, they are also very important. Now, I must say this statement. Surgery is the gold standard for the treatment of colorectal cancer. So, pembedahan, bukan pemedahan. Pembedahan merupakan cara rawatan yang unggul. Surgery, I cannot overemphasize this. You must get a good surgeon, must go to a good surgery, do a good clearance. Surgery is the gold standard for treatment of colorectal cancer. I won't bore you mana saya membedah, macam mana sambung dengan stapler ke, sambung dengan benang ke, pakai glue ke, gam. Kita tak pakai gam, I'm just joking. Ini semua gambar lepas pembedahan pesakit colorectal cancer. It looks terrible but frightening, but this is the reality. These are reality. I spoken about polyp already, tak payah bore you lagi. Okay. Terdapat banyak jenis pembedahan untuk kanser colorectum. The principle is buang bahagian usus yang terlibat dan kelenjar yang berkenaan juga perlu dibuang. Lymph node clearance, very important. Lepas pembedahan, you stage that person, you boleh meramalkan outcome or survival chances dan plan rawatan lanjut sebagai radioterapi, kemoterapi, immunoterapi, targeted therapy atau kedua-duanya. Okay? Right. Ini khusus kecil. Ini bukan khusus besar. Ini khusus kecil. Yang ini kita boleh sambung ke sini, boleh pakai benang, boleh pakai stapler. Okay? Ini satu-satu patient dengan colorectal cancer yang datang, yang sudah block. Bila sudah block, dia jadi emergency surgery. And bila nak buat emergency surgery, the surgeon must be experienced sebab selalu emergency surgery is susah, difficult. Dan outcome lepas emergency surgery, complication dia lebih banyak dari surgery yang kita plan dan lakukan. So emergency surgery ada risiko yang lebih tinggi compared to planned surgery. Ini jarang kita buat. Kita adalah cara kita nak cuci usus yang sudah ada banyak najis. Dia sudah block, kita nak sambung usus lepas kita bedah, kita cuci on table irrigation, on table washout, on table lavage, on table irrigation. This is you need to be an expert to do this. Boleh, expert, complicated, but can be done. Very important. Stapler, just to introduce you to staplers. These are not new. Staplers are available for 60, 70, 80 years. Of course, nowadays, canggih, mahal. So they go hand in hand. Tapi ini semua kita pakai sekali, kita buang. Banyak company yang buat stapler seluruh dunia. Malaysia rasa tak buat, China ada, US, wherever. Banyak stapler yang ada kita buat. Ini untuk illustrate, ini ada kanser dekat dubur. So kita tak boleh sambung. So kita kena buang dia punya dubur. Tangan saya boleh masuk sini sebenarnya dan kita akan
tutup tempat ini dan person ini akan dapat permanent stoma. Yang tadi ini akan dapat yang satu permanent stoma. I'm sure you orang ada pernah dengar ada colostomy. So, atas sebab-sebab yang tidak boleh dielakkan, colon atau rectum tidak boleh disambung kadang-kadang lepas pembedahan dan akan perlu stoma. Dia temporary atau kebanyakan stoma yang kita buat sekarang pada zaman moden ini adalah temporary. 3 bulan, 4 bulan, 6 bulan. Ini ileostomy, temporary ini. Dulu-dulu 20-30 tahun dulu banyak kita buat permanent stoma. Saya akan tunjuk gambar. Ini usus besar, banyak stoma, banyak usus besar, boleh temporary atau permanent. Usus kecil ini kita tengok, kita tahu cara kita create ini dia lain sedikit banding dengan usus besar. Yang ini actually urostomy. Ini air kencing. Orang ini kanser rectum dia merebak ke pundi kencing. Dengan pakar urologi saya buat kanser rectum itu dan pakar urologi sudah keluarkan pundi kencing dia completely, semua dah buang. Dan dia ada satu bag yang air kencing keluar melalui ini, kita panggil ini urostomy. Urostomy, this person was operated probably 10 years ago, alive and well, and is very happy. Now, ada orang tanya, doktor, jenis apa plastik you guna untuk sambung dalam? Tak ada khusus plastik di dunia. Okey, kita sambung khusus antara khusus. Dia boleh khusus besar ke besar, khusus besar ke kecil, kecil ke kecil, atau dua-dua. Ada banyak jenis kita sambung. There's no such thing as khusus besar, khusus plastik anywhere in the world. No such thing. So kita dah bedah, kita now nak consider radioterapi ke, kemoterapi ke, dua-dua ke, ada injection, ada pil, ada kedua-duanya. 20 tahun dahulu, 30 tahun dahulu, surgeon, pakar bedah akan bagi radioterapi ke, kemoterapi ke, tapi sekarang kita ada pakar onkologi, pakar radioterapis. Dia yang akan rawat sekarang. Tadi saya sebut stage 1. Don't do anything. Stage 2 selalu tak payah. Stage 3 selalu perlu. Stage 4 selalu palliative care. Dengan kemoterapi, radioterapi, mesti ada side effect, complication. Tapi in modern day, this can be managed without major problem. Banding dengan apa saya nampak 20 tahun dahulu, patient lepas radioterapi, kemoterapi, talarat, banyak complication. But nowadays, the complication is less. I won't bore you with all this. Saya dah sebut tadi, kita kena monitor, follow up this person intensively for 5 years. Generally, if you don't have disease for 5 years, then you're considered cured from colorectal cancer. That's important. Now, what do? We examine the patient, kita buat blood test, kita buat scan, colonoscopy, etc. etc. I think kita dah bincang ini. Saya dah sebut tadi dia punya survival rate. Ada sedikit jenis kanser walaupun dia peringkat awal dia agresif sangat. So this is also not good. Okay, before I forget. The younger you are, the more aggressive your cancer is. That's very important to know. Especially orang yang bawah 30 tahun. Kalau you bawah 30 tahun, kanser itu dah merebak ke kelenjar, chances of survival is very poor. So the young patient, orang yang muda, bawah dari 30, dia punya survival rate is very poor compared to an older person. Okay. Now, macam saya kata tadi, kalau kita rawat polip, lebih kurang 50% colorectal cancer can be prevented. Kita boleh elakkan polip itu dari jadi ke kanser dalam lebih kurang 50%. In summary, ladies and gentlemen, kanser colorectal telah bertambah beberapa kali ganda dalam 3 dekad ini. Very important. For you to know, kanser perut, stomach cancer sudah banyak kurang dalam 2-3 dekad ini. Pertambahan yang mendadak ini akibat daripada pertukaran cara hidup kita, western diet,
merokok, obesiti dan kekurangan senaman. Malangnya kanser kolorektal di Malaysia dikesan pada peringkat yang lewat berbanding dengan negara barat. Akibatnya, our success rate, kadar kejayaan dan penyembuhan di negara ini turut kurang. Kanser kolorektal boleh dicegah if dia dikesan pada peringkat awal, iaitu di peringkat polip, sebelum ia bertukar ke sel kanser. Dan macam saya kata tadi, ada ramai yang anggap apa-apa kena-mengena dengan pengeluaran darah adalah kena-mengena dengan buasir. This is a very dangerous thing to do. So please convey this message. This is buasir. Ini buasir yang cantik sekali ini, senang bedah ni. Nampak macam cauliflower. Tapi walaupun dia besar, ini very easy to operate dengan stapler. Ini bukan buasir. Ini dubur juga. Yang ini barangkali buasir tapi yang macam ini, macam pear yang kita potong ini, unripe pear yang belum masak, ini kanser dubur. Ini kanser dubur. Kalau kanser dubur ini macam saya kata tadi, kita kena bedah, habis buang di sini, tutup ini, bagi dia satu permanent bag. Final statement I think, can we cure all colorectal cancer? Patient asks, doctor, I come to you, I trust you, people say you're very good, people say you are very senior, can you cure me? The answer is true, I tell them. Depends, dia ikut kita punya stage. Datang awal, stage 1, stage 2, even stage 3 boleh tahan. Ada harapan boleh sembuh. Tapi if you come late, unfortunately tak ada harapan. And finally, this is my own statement. We win a lot, but unfortunately, we have to say this, we have to admit this, we lose some. We win a lot, but lose some. And final statement, how to reduce your risiko. I think the problem is, nobody says don't eat. We eat too much. Kita focus too much on food. Everybody, every ethnic group, we focus too much on food. Reduce your daging merah, kurangkan makan yang diproses dan fast food. Meningkatkan makanan sayur-sayuran, buah-buahan dan fiber. Cut down your smoking or stop your smoking. Cut down your alcohol or stop your alcohol. Exercise, kurang berat badan. Dan if you have any problem, please go and get a consultation from a qualified doctor. Don't ask your friend. Don't ask somebody who's not qualified. Hopefully with these measures, we are able to reduce the incidence of cancer colorectal di negara ini. Thank you very much. Okey, terima kasih diucapkan kepada Mr. Tas, General and Colorectal Surgeon dari Pantai Hospital Ipoh di atas sesi perkongsian informasi yang amat berguna kepada kita sebentar tadi. Adalah diharapkan ianya dapat memberikan pengetahuan, kesedaran dan panduan kepada kita semua untuk menjalani gaya hidup aktif dan sihat semata di samping pengamalan makanan yang sihatlah seperti yang disarankan oleh Mr. Tas, agar kita kita dapat ketahui simptom-simptom awal, jenis-jenis rawatan dan pencegahan yang boleh diambil dengan segera bagi mengelakkan berlakunya penyakit kanser ini. Betul kan Mr. Tas? Yes, absolutely correct. Yep. Betul. Alright. Okay, sebelum kita kepada Q&A, saya minta Cik Iman untuk kita poll dulu. Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Saya nak mohon kerjasama para hadirin untuk jawab soalan poll yang sangat simple ni. Mohon jawab, so kita boleh buat penambahbaikan untuk sesi-sesi yang akan datang. Ada 4 soalan saya buka sekarang. You all ada masa 2 minit untuk jawab. Okey, Mr. Tas, sementara tunggu diorang jawab soalan-soalan poll ni, saya ada soalan personal tentang cancer in general. Okey, sebab saya di TMB, staff yang 40 tahun ke atas diberikan kemudahan untuk buat full medical check-up.
Yap. di semua hospital private. So dalam orang cakap apa, full medical check-up punya checklist ni ada cancer marker punya orang cakap apa, test tau. Dia ambil darah, dia akan buat cancer marker punya testing. So adakah cancer marker ni ada general kan? Dia nak tahu sama ada kita ni ada unsur-unsur kanser tak dalam badan kita. Betul tak Mr. Tas? Yes, Encik Iman kan? Iman ya Mr. Tas. Iman. So nak tahu Memang betul. Tapi adakah cakap. orang cakap apa, cancer marker punya testing ni, adakah ia sangat tepat dan adakah ia dapat membantu kita untuk mengatasi kita, untuk mencegah kita, bukan mengatasi, untuk kita menangani kanser ni jika kita ada unsur kanser dalam badan kita? Okey. Okey, Encik Iman, saya sudah sebut tadi, cancer marker pada masa sekarang, dia bukan tepat untuk kesan kanser pada peringkat awal. Memang, all healthcare worker, all surgeon will accept this statement. Dia tak accurate, tak tepat untuk berkesan kanser pada peringkat awal. Selalunya, kanser sudah merebak ke ada berlarutan bila seseorang punya darah itu menunjukkan kanser marker dah tinggi. Barangkali boleh saya recommend. Kita kena recommend pesakit lebih 40 tahun ke 50 tahun ke menjalani ujian najis. Tengok ada ke kesan pendarahan dalam najis. Ini kita panggil FOBT, Fecal Occult Blood Test nombor 1. Dan barangkali masa akan datang barangkali kita boleh consider doing colonoscopy untuk orang yang tak perlulah 40, kita consider 50 dan atas. Colonoscopy itu yang paling tepat sekali, bukan nak kesan kanser, nak kesan polip supaya kita boleh elakkan polip itu ini dari jadi ke kanser. Alright, so maknanya so as a summary, those yang 50 and above boleh buat colonoscopy, betul doktor? Yep. Mr. Tas, sorry. Yes sir. Okay, so yang below 50 tu nak buat apa tadi? Fecal apa tadi? Periksa najis untuk Periksa najis. kesan pengeluaran darah. Fecal FOBT. FOBT. Encik boleh cek internet FOBT. Dia very accurate nowadays. Dia test itu canggih sekarang, accurate. Fecal Occult Blood Test. Ini Ministry of Health pun sedang plan untuk buat screening for colorectal cancer. Ini satu-satu recommendation. Yang yang second test tu, adakah orang cakap apa digalakkan untuk dibuat oleh semua yang telah berumur 30 tahun ke atas ke macam mana doktor? 40 barangkali. 40 okey. 40 ya, 40. Okay. Tapi itu mungkin tertaluk juga pada hospital yang ada saringan yang berkenaan lah. Saya rasa lebih kurang semua hospital ada ini Encik Zul. Sekarang ini readily available. Ya, Mr. Tas, yang najis tu saya tak pernah dengar lagi. Saya pun tak pernah dengar Mr. Tas. Saya belajar ini 30-40 tahun dahulu dah. Tapi dulu bila kita nak periksa najis, kita kena pantang sedikit. Kita akan beritahu pesakit 2 hari 3 hari tak boleh makan ayam ke daging ke apa. Sekarang perlu tak payah pantang apa-apa, boleh terus buat itu fecal test. I see. Negara barat ini very common. Dia kadang-kadang dia hantar ini kit ke rumah you letak najis dalam itu, you post balik ke lab, dia akan communicate with the pesakit. Ini Australia, UK biasa ini. Oh, I see. Kena post najis dari doktor? Dia post kit ke pesakit akan, bukan banyak, ada sikit saja. Take one small portion. Macam kita punya cotton bud macam itu, letak dalam satu tempat, hantar balik, dia akan test itu dan dia akan get in touch with the patient. Very simple in overseas. Kalau di Malaysia macam mana Mr. Tas? Kita bagi kit ke patient, balik rumah, bawa baliklah, atau pergi ke tandas dekat hospital. Kalau boleh, bagilah terus. Tak payah bawa balik jalan-jalan di sana. Exactly, okay. Kalau tak ingat nak kencing tu biasalah Iman.
Orang-orang segan lah ini, Najis ni tak shy nak to lagi. do, right? Okay. Okay, next question Mr. Tas. Okay, ada satu staff ni tanya, adakah dengan mengamalkan makanan sampingan seperti black seed oil atau habatus sauda dapat mengurangkan risiko kanser ini? Setelah mengamalkan, masalah constipation saya telah kurang. Thank you very much, Mr. Tas. Okay. Constipation tak mengakibatkan dengan colorectal cancer. Ada orang dia buang air besar 2 hari, 3 hari sekali. Kalau dia tak ada apa dalam usus, dia bukan risiko untuk dapat colorectal cancer. Tapi makanan sampingan macam fiber ke apa sebut tadi, barangkali bukan salah. Tapi scientifically, the modern medicine kita tak ada bukti adakah dia bagi protection from dapat colorectal cancer. Susah nak komen. Okay. Tapi constipation sahaja bukan risiko untuk seseorang dapat colorectal cancer. Ada orang seminggu sekali buang air besar. Bukan biasa. Seminggu sekali biasa. 2-3 hari itu biasa sangat. Tapi asal you are healthy, kalau perlu dah buat skop tak ada apa, you punya risiko tak increase. Oh, tak semestinya kalau buang air besar jarang-jarang, tak semestinya je ada masalah usus doktor? Bukan. Ada orang usus malas. Usus itu malas. Dia tak nak tolak kandungan dalam usus itu keluar. Dia malas, dia lazy. Ada banyak sebab untuk itu. Okey. Adakah apa yang boleh kita ambil untuk merajinkan usus kita? Very important, I think toilet training. If you look at children sekarang, dia tak ada toilet training. Dia duduk komputer berapa jam berterus. Dia betul-betul rasa nak pergi tandas baru dia pergi. Dia orang tak ada training. Lagi satu observation. Budak sekarang, young people, jarang makan sayur-sayuran, kurang makan buah-buahan, air pun tak berapa cukup minum. I think from younger days, we must toilet train. Very important. Okay. Iman? Encik Iman? Okay, next question. Setelah pesakit sembuh sepenuhnya, ada tak chances pesakit mendapat semula kanser tersebut? Maknanya repeated case lah. Good question. Selalunya the standard teaching 5 tahun kalau you dah okay, tak ada disease, we call you disease free. Tapi kita kena tahu ada usus besar masih tinggal dalam badan kita. So walaupun you dah cure dari your first attack of cancer, sudah cure, tapi kita perlu monitor usus besar yang tinggal. Barangkali buat kolonoskopi 3 tahun sekali ke, bukan semestinya 1 tahun sekali. Tapi kita tak boleh lupakan usus besar yang masih ada dalam badan kita. Ada kadang-kadang kita buang usus besar, habis buang. Seluruh usus besar kita buang. For public knowledge, usus besar itu tak mustahak sangat. Yang mustahak untuk kehidupan usus kecil. Tak ada usus kecil tak boleh hidup. Tak ada usus besar boleh hidup. Oh, sebab usus kecil tempat kita dia serap, kita serap makanan kan? Serap semua mineral, vitamin, apa usus kecil. Kalau kita ada kurang dari 1 meter usus kecil, susah nak hidup. Tapi nasib baik. Kanser 99% dia serang usus besar. Nasib baik. I see. Usus kecil ada. Dia lain jenis, jarang tapi bukan kerap kita tengok. Ada orang kalau ada kanser 2-3 tempat dekat usus besar, kita buang seluruh usus besar. Dan dia boleh makan macam biasa, dia boleh hidup macam biasa. Usus besar itu dia store, nombor 1. Nombor 2, dia punya tugas utama serap air. I see. Ya, itu 2 tugas utama. Dia store untuk najis, kedua dia serap air. Habis kalau usus besar dah tak ada, adakah kena orang cakap apa, kena ada bag kat luar tu kan? Ada juga kadang-kadang bag permanent, kadang-kadang kita ada cara kita create new rectum dengan pakai usus kecil, kita boleh sambung balik. Oh, okay. Kita panggil itu
pouch, P-O-U-C-H, pouch kita buat. I see. So doktor boleh buat, doktor? Boleh. Okay, next question, doktor. After the age of 50, how frequent do we need to carry out colonoscopy scan? You do a scope. Misalnya hari ini kita buat scope, kita tengok tak ada apa dalam scope, clean colon, tak ada polip, tak ada apa. Boleh buat scope lepas 5 tahun. Kalau ada polip, kita kena tengok apa jenis polip itu dan barangkali kita perlu buat scope 1 tahun kemudian ke atau tiap-tiap 1 tahun sampai kita dah confirm tak ada apa clean colon dan 5 tahun sekali. Kalau masa first colonoscopy sudah nampak ada sedikit polip, apakah patient yang boleh buat untuk orang cakap apa nak hilangkan atau nak get rid of the polyp lah? Okay. Yang doktor yang buat scope itu akan buang polip itu. Saya surgeon. Saya ada limit yang saya boleh buat polip, tapi yang pakar untuk buang polip yang besar-besar ini adalah pakar gastroenterology. Dia orang ada cara boleh buat polip through the scope. Dan dia akan kaji polip itu. Polip itu ada beberapa jenis. Ada polip itu dia tak akan jadi kanser walaupun kita biasa saja. Ada polip itu boleh jadi kanser. Ada polip itu, separuh polip itu agresif sangat. Dia kena dirawat dengan intensively. So ikut jenis polip lepas kita dapat pathology report. I see. Every polip is different. So patient sometimes kena refer to another specialist lah untuk buang polip tersebut. Misalnya kalau saya buat scope, saya dapati polip yang kecil, saya boleh buat, saya buat. Kalau saya rasa polip ini besar, saya akan panggil saya punya gastroenterology consultant, dia akan tengok dah record semua, ini ada polip, this is your territory, you take over. Available at Pantai Hospital Ipoh, ya? Memang ada 3 orang. I see, okay. Dia orang expert. Okay, terima kasih. Okay, next question, doktor. Carry on. Dulu apa, doktor? Dulu kita buat semua. Sebab tak ada gastroenterology, tahu tak tahu kita buat. Sekarang kita very focus. Very specific lah. Bukan bidang saya tak sentuh. Bagi orang yang lebih pandai, lebih expert buat itu. So we are very focused. The next question, doktor. Apa efek kalau kerap tahan buang air besar? Mana dia nak buang air besar tapi dia sentiasa tahan. Dia mungkin dia tak suka berak dekat toilet public kan, kena berak kat rumah. Ada beberapa orang yang saya kenal kena buang air besar di rumah. Macam bila saya cakap tentang buasir, saya selalu cakap orang Afrika dia punya risiko dapat buasir sangat kurang. Sebab apa? Dia nak pergi tandas mana-mana merata-rata tempat, bila-bila masa dia pergi. Belakang pokok ke mana ke dia pergi. Tapi zaman ini, zaman yang kita kena fokus dekat kerja, barangkali tandas tak bersih. Tapi standard recommendation oleh colorectal surgeon, kalau boleh jangan tahan. Tahan itu bukan salah. Apa akan jadi lama-lama, barangkali you ada problem sembelit. Kalau you tak train your toilet, you rasa nak pergi. Lagi satu, pagi kita bangun. Kita ada first call untuk pergi toilet. Ramai ada itu first call. Jangan ignore, jangan abaikan itu first call. Dia cakap, pagi 7:30 saya kena minum kopi, saya kena pergi tandas, tolong uruskan benda itu. Kalau you postpone setengah jam, 1 jam, you pergi duduk tandas, tak ada apa keluar. So I think the first call is very important. True. Very important. And one more thing, I think this is wrong. People take handphone to the toilet, people take newspaper to the toilet, WhatsApp lah, apa-apa lah toilet. Saya tahu seorang ada astro dekat toilet. So, kalau kita duduk toilet, kita strain, teran, lama-lama kita boleh dapat buasir. Itu another problem. So, toilet untuk satu purpose. Toilet itu untuk purpose yang spesifik. Lakukan purpose itu dan keluar secepat boleh. Noted, doktor. That's standard. Good advice. Sekejap ya Iman, nak tanya kalau first call tu kita dah before breakfast kita dah sekali,
And then after breakfast kita ada second call. Is it normal or what? Everybody is different. Ada yang second call, ada yang 2 kali, 3 kali, ada yang lepas breakfast kena pergi, lepas tengah hari kena pergi. Ini semua dia come under apa kita panggil irritable bowel syndrome. Ada orang tahulah mana ada toilet dekat hospital ini. Oh, saya pergi tingkat 4 dia bersih, kita tahu. So, kadang-kadang ada call pergi. Itu bukan patologi, itu normal. Itu bukan satu-satu patologi, itu normal. Normal Normal. Kalau yang abnormal tu macam mana tu? Adakah lebih daripada 5-6 kali berak satu hari? Adakah tu abnormal? Kalau orang datang cakap saya 5-6 kali pergi, kita kena tengok dia take sejarah dia, tanya ada ke keluar cirit ke, biasa ke, ada ke sakit perut, ada ke keluar darah. Kalau perlu kita akan buat skop sekali. Kalau lepas skop tak ada apa, kita barangkali beritahu dia you punya intestine sensitif sangat. Tapi any doubt we do a scope. The scope takes you about 15 minutes. Senang, 99% dia tak rasa sebab we bagi dia ubat apa kata sedation, dia tidur. Kalau orang Itu takut melalui bawah ada tu? Bukan. Melalui bawah senang. Melalui bawah lagi senang mulut. Mulut kita bawah tak boleh tak boleh. Bawah tak ada gag. Yang bawah itu senang. Ini susah nak masuk. Doktor, soalan personal sebab ibu saya kadang-kadang najis dia berak cair. Dia buang air besar cair. Kadang-kadang normal, kadang-kadang cair. Umur Encik? Umur dia? Umur dia 70. Okey, adakah kencing manis? Kencing manis ada. Tak adalah, kadang-kadang biasa. Dia lama ke baru ke ini? Dah lama dah. Kalau orang ini beberapa tahun dia macam itu, kita boleh cakap okeylah ini normal untuk dia. Kalau Normal dia new development, barangkali kena consult doktor lah. Kalau new development. Kalau dah bertahun-tahun dia macam itu, kita boleh say okeylah biasa untuk dia. And then kadang-kadang katanya warna najis tu warna hitam, doktor. Adakah itu normal, doktor? Itu normal ke? Bukan normal. Kita pun kena tengok apa dia makan, apa pil dia makan. Kadang-kadang orang makan pil, iron pill. Tapi kalau selalu hitam, elok kalau boleh. 70 lebih itu bukan tua sangat. Perlu uruskan skop. Bukan sahaja khusus, tapi perlu tengok perut pun. Kadang-kadang boleh ada luka di perut yang boleh bleed slowly. Darah dia keluar, pelan-pelan dia keluar. Dia pun boleh bagi najis yang hitam. Baik, okey. Thank you, doktor. Okay, next question, doktor. Boleh tak Mr. Tas terangkan lebih lanjut penyakit IBS? Adakah saya boleh membawa maut? IBS ni apa? Okey, IBS bukan bidang saya. IBS ini bidang pakar gastroenterology. IBS itu selalunya kita see lebih kurang 40-an umur, lebih perempuan. Dia sakit perut, selalu ada kram perut, ada yang cirit selalu, ada yang sembelit selalu, IBS. Ini IBS selalunya dia punya rawatan whole life. Dia akan bagi ubat untuk relaxkan khusus. Ada juga kadang-kadang dia bagi ubat untuk relax your mind pun. So dia ada psychosocial issue pun. Irritable bowel syndrome. Yes, baru nak tanya doktor apa IBS stands for. IBS, irritable bowel syndrome, IBD, inflammatory bowel disease yang tadi saya sebut, ulcerative colitis, Crohn's disease, itu lain. IBS bukan dangerous. Dia tak jadi kanser, dia tak bawa maut. IBS bukan dangerous. Tapi dia ganggu lifestyle of some people. Tapi kena ambil ubat all the time all the time. Yang pakar ini gastroenterologist. Okay, Mr. Tas, next question. Ada risiko tak kalau buat kolonoskopi? Okay, kolonoskopi risiko dia, kita boleh perforate, lubang. Masuk dia ada satu lubang dalam usus. Satu. Kedua, kadang-kadang bila kita buat polip ke apa ke, again, usus dia boleh berdarah dari tempat yang kita biopsi, atau kita even boleh buat satu lubang dalam usus. Saya buat skop sejak 1986. Saya rasa 10-20 ribu skop. Saya dah perforate satu orang. Sebab apa? Dia ada apa kita panggil disease intestine. Dia punya usus sudah ada penyakit, bukan kanser. Dia ada
infection ke apakah masuk skop, pak dia masuk dalam. Itu kadang-kadang tak boleh dielakkan. Risiko dia amat kurang, 0.001% saya rasa. 99.999% selamat. Okay. Apapun ada risiko, kita bedah appendix pun orang boleh mati. Jarang. Betul. Tapi boleh. Ada chances. Jarang. Ada chances. Tapi boleh. Okay, next question, Mr. Tas. During annual checkup, medical checkup, if CA 19.9 marker is high, what must we do? Okay, ikut berapa high. CA 19.9. 19.9. I know. Yeah, 19.9 itu more specific for pancreas. Okay, number 1 statement. Number 2 statement, dia boleh dinaik dalam kanser kolorektal ke, kanser paru-paru ke, boleh. Dia punya maximum level 37. Tapi kita pun ada orang, dia bukan spesifik sangat. Ada orang dia tahap 100 lebih, 200. 5, 6, 7, 8 tahun kita chase after their whole body, tak ada apa. Tapi kalau seseorang yang ada CA19.9 yang naik, first recommendation, 2 recommendation. Do CT scan of the whole body. CT scan whole body. Kedua, buat colonoscopy. I see. Kalau tak ada ini, kita monitor dia punya CA19.9 tiap-tiap 6 bulan ke, 3 bulan ke. Kalau dia stable, kita just monitor. Kalau tak stable, kita hantar untuk PET scan, PET scan. PET scan, okay. Tapi ada dalam saya punya register ada 2-3 orang, 200 lebih, dia turun 80, 90, 40, up and down, tapi dalam 5, 6, 7, 8 tahun ini, dia sehat, dia tak ada penyakit. So it's not very specific. I see. Kalau check up CA saya 100, something wrong somewhere. Ini CA19.9 ini yang jahat, selalu kacau, tak ada apa pun dia naik. CA kalau naik, selalunya ada something. Lagi satu, CA orang yang merokok, kita boleh bagi allowance dia sampai 10. Orang biasa 10. Dia punya cut off 5. Orang yang merokok, kita cut off lepas 10. I see. Okay. Next question, Tas. Last question, Man. Okay, last question. I think the last one. Baru-baru ni rakan saya kena bisul di tepi lubang dubur dan perlukan pembedahan. Kenapa sehingga perlukan pembedahan ya? Dubur itu selalunya ada nanah, abscess. Abscess itu nanah, perianal abscess, dan lagi satu yang complicated. Go back and check your literature, fistula. Anal fistula. Anal fistula ini kerap kita tengok antara lelaki, perempuan pun boleh mengidap penyakit ini. Dia susah sikit nak bedah. Chinese panggil ini losi talong atau losi taufan. Dia punya makna tu losi talong itu terowong tikus. Ini very important, terowong tikus. Sebab dia ada satu track yang masuk dalam rektum dan keluar. Ini bukan kata dia bahaya, bukan kata dia boleh jadi kanser, tapi susah rawat. Kadang-kadang kena rawat 2, 3, 4, 5 kali untuk menghapuskan track itu. Kita tak boleh buta-buta bedah di situ sebab nanti tak boleh kontrol najis ke, nanti tak boleh kontrol kita punya gas ke. So tempat itu amat important, sensitif. Kita kena ada experience untuk bedah. Tempat ini dapat nanah bedah di situ semua perkara biasa. Perkara biasa. Nak bagi last question dulu. I think kind of interesting question ni. Last, Mr. Tas. No problem. Adakah rawatan untuk yang telah didiagnose riclosigmoid diverticulae, usus berlubang? Okey, adakah? Adakah rawatan untuk yang telah didiagnose usus berlubang? Bukan usus berlubang, itu panggil diverticulum. Diverticulosis. Ini biasa. Apa diverticulosis itu? Dia macam usus, dinding usus kita, dia belun, ada macam belun di merata-rata tempat. Dia dinding itu jadi lemah,
dia boleh balloon out. Dia macam balloon. Dia macam ini, dia balloon. Kalau dia tak ada masalah, tak perlu bedah, seseorang itu perlu jaga supaya he or she tak ada constipation, tak ada sembelit, makan sayur-sayuran, ambil ubat untuk lawas buang yang besar. Tapi diverticulum ini boleh bagi banyak masalah. Jarang, tapi boleh bagi banyak masalah. Boleh berdarah sampai tak boleh berhenti. Jarang, tapi boleh berdarah. Kadang-kadang sebagai emergency kita pergi buang semua usus besar. Jarang, I must tell you, jarang. Kedua, kita boleh dapat jangkitan di yang balloon itu, yang diverticulum itu, najis pergi, sangkut di situ, dia punya kuman membiak, jadi infection, nombor 2. Nombor 3, dia boleh bocor. Yang diverticulum itu boleh bocor dan dia boleh ada banyak ragam dia punya masalah. Bocor, masalah sedikit yang boleh dirawat dengan ubat, bocor sampai seluruh perut dia bernanah, perlu buat emergency surgery, perlu buat itu stoma. Ada kadang-kadang diverticulum ini dia bocor, dia find one way into, dia masuk dalam pundi kencing. Diverticulum sudah dapat jangkitan, dia bocor, dia pergi lekat ke pundi kencing, akhirnya bila dia kencing, najis keluar melalui kencing. Ini semua I must warn you all. Ini bukan biasa, jarang, so don't worry. Ada, tapi jarang sangat. Diverticulum tak jadi kanser. Diverticulum lain, diverticulosis lain, cancer lain. Dia no connection to cancer. Okey, terima kasih Mr. Tas atas penerangan yang sangat baik. Thank you, Encik Iman. My Malay is not so good. That's my problem. Janji semua faham Mr. Tas. Okey, bagus. I harap dia orang faham. InsyaAllah. Okay, Zul. Okay. Sebelum sesi Webex kita berakhir pada tengah hari ini, Wellness Unit TMB Healthcare TGBS ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada Mr. Tas and team dari Pantai Hospital Ipoh kerana telah sudi meluangkan masa dari awal hingga ke akhir sesi. Pihak kami memohon maaflah jika ada sebarang kekurangan kesilapan di sepanjang sesi Webex pada hari ini. Okey, saudara-saudari sekalian, tuan-tuan dan puan, kita jumpa lagi sesi Webex pada minggu depan. InsyaAllah minggu depan kita pun sudah bermula berpuasa pada hari Selasa nanti. Tapi sesi Webex kita pada minggu depan, hari yang sama, hari Rabu, iaitu 14 April ialah berkenaan dengan pemakanan di waktu bulan Ramadan. Topik dia menarik. Adakah anda hendak pahala atau lemak berganda? Yang akan disampaikan oleh presenter dari Jabatan Kesihatan Negeri Wilayah Persekutuan Kementerian Kesihatan Malaysia. Jangan lupa block date masing-masing untuk sesi minggu depan yang saya rasa cukup penting, cukup menarik juga kerana ialah di bulan puasa nanti kita dengan adanya bazar Ramadan dan pelbagai kurniaan nikmat pemakanan, for sure masing-masing memang teringinlah nak makan itu ini. Okey, sebelum mengundur diri, sama-sama kita terus berdoa lagi dan ingat mengingati bahawa bahayanya COVID-19 yang masih lagi belum ada kesudahan. Stay safe, stay healthy, patuhi SOP dan lindung diri, lindung semua. Sama-sama kita patuhi dan sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Assalamualaikum, terima kasih. Thank you Mr. Tas. Thank you so much. Thank you semua. Thank you Encik Zulkifli, thank you Encik Iman. I see one more name. Sau Fung Lam. Bos tu. Islam. Islam. Thank you so much. Thank you. Very enlightening. Thank you. I hope I was clear. Forgive my bahasa Melayu. Sebab I study sekolah Tamil, lepas itu sekolah Inggeris semua. Tapi this morning I edited saya punya slide pagi ni. Sebab itu spelling mistake. I appreciate your time. And Encik Zul, you conducted this meeting very well. Encik Iman, thank you. Islam, all the participants, thank you for your attention. I wish you all well. Thank you very much. Take care. Thank you, Mr. Das. Take care. Bye-bye. Bye-bye. Stay safe. Bye. Okay, Team Wellness tunggu je . Okay. Bye.